falsafah ilmu ataupun bidang dunia ilmu yang berkaitan, yang menceritakan berkaitan dengan keindahan ataupun cita rasa dan lain-lain. So dia lebih kepada aspek-aspek keindahan lah. Okay. So maksudnya perkataan yang digabungkan daripada estetika, apresiasi estetika ini adalah bagaimana kita nak menghargai, memberikan penghayatan kepada sesuatu hasil seni yang bersifat indah, yang ada cita rasa. Okay, tak kira lah dalam bentuk bahasa ataupun dalam bentuk bukan bahasa. Itu yang saya cakap tadi. Okay, kalau dalam bahasa, macam mana kita nak menghayati sesebuah karya-karya sastra. Okay, sesebuah karya sastra dalam bentuk penghasilan karya itu dari segi bahasa dia, dari segi penceritaan, naratif di dalam itu dan sebagainya. So, itu adalah estetika di dalam bidang kesusastraan. Kalau di dalam bidang seni halus, for example, okay, seminggu lepas saya bagi contoh berkenaan dengan seni halus, macam mana kita nak memberikan apresiasi kepada nilai-nilai estetika yang terdapat di dalam seni halus. Okay, mungkin pelajar seni halus dia adalah guideline dia tu, tapi saya sendiri saya tak pasti, tapi saya percaya dalam seni halus dia ada. Okay, macam mana nak hasilkan arca, macam mana nak hasilkan painting dan sebagainya, memerlukan estetika-estetika tertentu yang akan diapresiasikan oleh orang lah. Sebab itulah kalau hasil-hasil seni halus ni kadang-kadang harga dia boleh sampai juta-juta. Okay? Sebab apa? Sebab ada nilai estetika yang ada di dalam hasil karya berkenaan. So, itu adalah secara ringkas berkenaan dengan maksud ataupun pendefinisian kepada apresiasi estetika lah. Next, kita tengok dalam konteks kesusastraan pula, yang mana bidang kesusastraan ini dikatakan ataupun seringkali sinonim dengan keindahan atau estetika. So, pelajar-pelajar warisan yang ada dalam ni ataupun ada pelajar teknologi kreatif, kalau awak rasa berminat dengan bidang kesusastraan tu, awak kena tahu dahulu apa yang ada di dalam asas kesusastraan. Okay, yang mana kesusastraan sinonim dengan keindahan ataupun estetika. Okay, keindahan dalam berbahasa, keindahan dalam penulisan, keindahan dalam kepengarangan dan sebagainya. Okay, dan sekiranya tidak indah, bukan sastra. Sebab apa? Sebab perkataan sastra itu sendiri merujuk kepada sesuatu yang indah, perkara yang indah-indah. Okay, itu yang dinamakan sebagai kesusastraan. Okay. Dan indah itu tidak hanya pada struktur bahasa. Okay, so, bila kita menyentuh kepada keindahan dalam sastra, dia bukan hanya terhadap struktur bahasa semata-mata, okay, yang terdapat di dalam teks, tetapi juga melibatkan isu atau mesej yang hendak disampaikan. So, itu adalah sesuatu yang sangat besar lah di dalam bidang kesusastraan. Okay, bila kita bercerita mengenai sastra, message ataupun cerita yang nak disampaikan tu perlulah sesuatu yang berat ataupun sesuatu yang besar isunya. Okay, isu berkenaan dengan kekeluargaan, isu berkaitan dengan alam sekitar, isu berkaitan dengan politik, isu berkaitan dengan peperangan dan sebagainya. Banyaklah isu yang boleh terdapat di dalam kesusastraan yang dihasilkan dalam bentuk bercerita ataupun penceritaan ataupun dalam bentuk bertulis. So, itu adalah dalam kesusastraan. Terima maaf yang bunyi kling-kling-kling-kling sebab ada lagi kawan-kawan awak yang baru masuk. So, bunyi ini masuk di dalam ketiga-tiga grup. It's okay, right? Boleh dengar lagi suara saya, kan? Boleh. Okay. Grup satu, SK satu tak ada respon pun, senyap je. Leno lagi. Oh, senyap dah. Grup satu ada orang ke dalam ni? Ada, sir. Ada. Ya. Okay, good. Okay, respon kalau saya panggil sebab saya nak tahu. Takut-takut nanti Google Meet ni kita terkeluar kadang-kadang, kan? So, benda tu bahayalah. Right, next saya sambung lagi. Estetika dalam bidang kesusastraan ini, okay, dalam bidang kesusastraan, okay, so pelajar-pelajar yang nak berminat nanti nak masuk dalam sastra ni, you have to know this one. Okay, tapi untuk general, semua pelajar daripada teknologi kreatif dan warisan ni, fakulti kita ni kena tahu apa yang estetika yang terdapat di dalam sastra lah, sebab ini adalah fundamental fakulti. So you have to know, okay, in the future, I'll be implement lah elemen-elemen ini di dalam bidang masing-masing. Okay. Di dalam sastra ada dua aspek
asas iaitu struktur teks dan juga mesej yang hendak disampaikan, baik digambarkan secara tersurat atau secara tersirat. So dulu awak belajar masa sekolah dulu, cikgu awak selalu cakap, apakah maksud tersirat dan maksud tersurat yang tersirat dan tersurat yang terdapat di dalam teks ini? Cikgu awak cakap macam itulah dulu. So itu adalah asas di dalam sastra. Okay, di dalam kesusastraan. Bila kita bercerita mengenai sastra, then kita kena tahu apakah di sebalik yang disampaikan oleh pengarang. Okay. Kenapa digunakan warna merah, kenapa digunakan warna hijau dan sebagainya. Ada maksud-maksud yang tersendiri di dalam tu. Okay. Dan makna kesusastraan itu mencerminkan sifat yang indah pada karya. So, bila kita bercerita membaca karya sastra ataupun teks sesebuah karya-karya sesebuah karya sastra ni, dia bukan hanya kita baca ayat dia semata-mata. Ingat eh? Dalam kesusastraan ni bukan baca ayat dia semata-mata, tetapi membaca aspek yang dicerminkan oleh ayat tersebut. Apa yang disampaikan di dalam ayat tersebut? Contoh, okay? Suatu pagi yang indah. Yang perlu cakap lah, suatu pagi yang tenang. Okay, kalau kita baca suatu pagi yang tenang, kita boleh gambarlah suatu pagi yang senang, yang tenang, yang kita boleh bayangkan. Tapi di sebalik suatu pagi yang senang tu, dia mungkin nak cerita mengenai perasaan seseorang, okay, mengenai perasaan watak-watak yang di dalam tu, yang berada dalam keadaan yang baik, mood dia bagus bagi tu. So itu dia hanya gambarkan secara simbolik, okay, terhadap cerita-cerita yang terdapat di dalam sesebuah karya sastra. So itu yang menjadikan makna-makna yang tersirat di dalam kesusastraan itu sebagai mempunyai sifat yang indah pada karya. Alright. Okay, next. Saya kena ni sebab kita banyak lagi ni. So kita tengok juga dari segi pendefinisian sastra lah. Okay. Yang mana awalan su yang terdapat di dalam perkataan susastra tu merangkum dalam kata kesusastraan bermaksud sesuatu yang baik dan indah. Okay, yang ni daripada ITU pada tahun 1995. Kemudian susastra ialah sarana atau alat yang membawa pengajaran, iaitu alat bersifat didaktik lah, okay, didaktik dengan cara yang indah. Okey. So dalam sastra ni dia bukan hanya bercerita semata-mata, tapi dia bawa cerita dalam dia layan perasaan kita tu, tapi di sebalik tu dia nak bagikan elemen-elemen pengajaran, elemen didaktik di dalam cerita supaya orang yang membaca, masyarakat yang berada di sekeliling tu boleh mengambil pengajaran, boleh mempelajari sesuatu berdasarkan apa yang berlaku di dalam cerita berkenaan. Keindahan ialah unsur terpenting dalam bidang kesusastraan. So seperti yang saya sebutkan tadi, dalam sastra tanpa ada keindahan tak jadi sastra lah. Okay. Dan istilah keindahan ialah istilah pokok dalam sistem estetika kesusastraan Melayu, yang ni daripada Brodsky pada tahun 1994. Kemudian keindahan ini di dalam sastra ini boleh diteliti daripada perspektif yang pelbagai, antaranya adalah seperti kecantikan bunyi bahasa, okay, sistem image dan susunan kata serta watak dan jalan cerita yang terdapat di dalam sesebuah karya berkenaan. Okay. So elemen-elemen inilah yang membentuk keindahan yang terdapat di dalam karya-karya sastra tadi. Secara bahasa, okay, secara bahasanya kata indah sama maksud dengan beautiful dalam bahasa Inggeris lah. Okay. Ini kita takkan tak tahu, saya just nak memberikan flashback kepada awak. Okay. Supaya kita ingat bahawa perkataan indah dalam bahasa Melayu itu diambil ataupun sama maksud dengan beautiful dalam bahasa Inggeris. Indah berkaitan dengan manusia, tempat, benda dan juga perbuatan. So, indah itu banyak dia punya skop. Okay. Kalau dalam konteks pelajar-pelajar KV, macam mana nak menghasilkan sesuatu yang bersifat indah ataupun berestetika. Okay. Nak hasilkan sesebuah poster, kena halus poster, jangan buat letak serbuk-serbuk jadi kasar. Okay, bulky awak punya poster. So itu adalah keindahan juga. Okay, keindahan di dalam penghasilan poster dan sebagainya. Sama juga dengan pelajar screen. Okay, pelajar-pelajar screen nanti awak nak buat editing, nak buat video. Bila nak buat video, kena smooth dia punya transition dan sebagainya. Okay, so itu adalah keindahan juga. Kalau kita tengok sesuatu cerita ataupun video tu, dia punya transition tu kasar, so kita pun tak best nak tengok. Sebab itu di dalam keindahan ini
ada dalam pelbagai bidang. Dia bukan hanya dalam sastra. Tetapi untuk kelas ni, saya spesifikkan kepada keindahan dalam bidang kesusastraan lah. Okay, dan warisan lah. Okay, indah berkaitan dengan manusia, tempat, benda dan juga perbuatan tadi. Padanan kata untuk indah, cantik, permai, molek, rupawan, sari dan juga cendayan. Ini perkataan Jawa lah. Okay, itu adalah kata-kata lain yang merujuk kepada indah tadi. Okay, indah tu cantik. Cantiknya seorang wanita terletakkan mana? Okay, awak fikirlah keindahan seorang wanita tu terletak dekat mana? Budi bahasa dia ke, perbuatan dia ke, cakapan dia pun dan sebagainya ke, itu terpulang kepada individu masing-masing nak melihat kecantikan itu dari sudut mana. So itu dah salah satu lagi keindahan. Okey. Keindahan seseorang lelaki, ya. Keindahan seseorang lelaki jaranglah digunakan keindahan kepada lelaki. Tapi lelaki dia gentleman tu dianggap macam mana? Seorang lelaki tu dianggap sebagai gentleman. So in element gentleman tu adalah keindahan estetika, estetika yang perlu dimiliki oleh seseorang lelaki. Betul tak? Betul tak saya cakap ni? InsyaAllah betul. Betul, sir. InsyaAllah betul, eh, Fakrul. Bukan, tak betul lagi tu, Fakrul. Kalau insyaAllah tu. Okay. So, kita ada keindahan kepada pelbagai sudut lah. Okay. Dalam pelbagai sudut. Kita nak tengok sesebuah rumah. Macam mana kita nak anggap rumah tu sebagai indah ataupun berestetika ataupun tidak. Itu atas kita punya preference. Ada orang preference dia rumah yang berbentuk moden, ada orang yang preference dia rumah yang bentuk tradisional dan sebagainya. Sama juga dengan kita melihat alam sekitar. Kita tengok Malaysia ni sebuah negara yang indah dah. Okay, indah bagi awak, kita ni hebat dah. Negara kita ni cantik, hijau, penuh dengan kawasan bukit bukau, laut yang luas. Itu indah bagi kita. Tapi bagi orang lain mungkin tak indah, sebab dia ada negara yang lebih indah bagi dia. Okay. Dia pergi Swiss, dia tengok Swiss tu lagi indah daripada Malaysia. Lagi indah, lagi berestetika. Yang tu dalam konteks indah dalam bentuk nature yang kita tengok. Okay. Tapi itu terpulang kepada orang lah, macam mana dia nak menilai sesuatu yang indah tadi. Okay. Kemudian, Kamus Besar Bahasa Melayu Utusan memerihalkan indah itu sebagai dipadankan dengan kata cantik, elok, permai, rupawan, jelita, kirana, bahari, sani dan juga majlis. Yang tu banyaklah dalam bahasa-bahasa tradisional Melayu. Okay, bahasa klasik Melayu pun banyak bahasa-bahasa yang merujuk juga kepada perkataan indah tadi. Estetika. Dalam konteks kursus kita ni, kita guna perkataan estetika. Okay, estetika tu yang lebih moden dah perkataannya. Okay. Saya harap awak boleh faham lah konteks berkenaan dengan estetika ini, supaya awak tahu bahawa dalam subjek ini bukan kita nak push awak ke dalam mana-mana bidang, but to let you understand the concept of estetika in various field. Okay, dalam pelbagai bidang. Okay. Dalam bidang sastra, dalam bidang warisan, dalam bidang teknologi, kreatif dan sebagainya. Okay, next. Kata estetika diperoleh daripada bahasa Yunani estetis. Okay, yang ni secara historical lah. Okay, kita tengok macam mana estetika tu muncul, yang berasal daripada kata Yunani, iaitu estetis yang membawa maksud persepsi, cerapan atau sesuatu yang diterima indera. Okay, indera. Kita tengok dari segi mata kita, indah. Perlihatan. Keindahan dalam karya juga selain melihat kepada perihal bahasa, okay, ia mencakupi juga tataran makna yang terkandung sebagai refleksi peristiwa yang ditemui pengarang daripada lingkungan sekitarnya. Okay. Pengarang akan mengeksploitasi segala bentuk imajinasi dan juga kreativiti. Okay. So dalam konteks sastra, seseorang penulis, seseorang pengarang tu dia akan exploit apa yang ada di sekeliling dia untuk hasilkan sebuah karya. Okay, dia nak buat novel, dia ambil daripada sekeliling, dia adapt daripada sekeliling, dia buat karakter, dia buat latar, dia buat jalan cerita berdasarkan apa yang dinampak di sekeliling dia. Yang diperoleh, okay, yang diperoleh daripada pengalaman persekitaran serta menuangkan wawasan dan bentuk keindahan tersebut ditampilkan dalam proses penciptaan sesebuah karya sastra. So, sebab itulah dia boleh hasilkan sebuah novel yang begitu tebal. Okay. Bacalah Rosmizah punya cerita, Siti Rosmizah. Okay. Siti Rosmizah tu dia bukan buat cerita
rekaan dia semata-mata, tapi dia akan rekaan dia itu adalah berdasarkan kepada pengalaman, penglihatan, pemerhatian yang ada di sekeliling dia. Okay, so itu yang dinamakan sebagai eksploitasi. Okay, next. Kita tengok pula estetika dan bahasa. Yang ni kita spesifikkan lagi kepada topik pada hari inilah. Yang mana, pertama sekali saya ambil daripada Mana Sikana, okay, seorang tokoh ataupun sejana dalam bidang kesusasteraan lah, yang menyatakan bahawa aspek keindahan atau estetika sering dirujuk kepada keindahan bahasa yang digunakan oleh pengarang. Okay, keindahan bahasa yang digunakan oleh pengarang. Dan bahasa pula ialah unsur yang terpenting dalam setiap peradaban dunia. Okay, kat mana-mana peradaban, tak kira lah peradaban Melayu ke, peradaban Asia ke, peradaban China ke, peradaban Barat ke, semua peradaban mereka berkembang ataupun bertahan dengan adanya elemen bahasa. Okay, dengan ada elemen bahasa. Okay, sebab tu kita berkembang, alam Melayu kita tengok, alam Melayu ni berkembang dengan aspek bahasa. Okay, bahasa kita sebagai bahasa Melayu. Okay, kalau di Yunani tadi, dia tengok macam mana berkembang menggunakan bahasa Yunani. Okay, kalau dekat barat, Eropah, digunakan bahasa mereka, bahasa Irish ke, bahasa English ke, sebagainya. So, itu adalah bahasa-bahasa yang akan melihat kepada peradaban dunia, peradaban sesebuah bangsa itu sendiri. Right? Masih bersama saya, guys? Masih, sir. Saya tanya. Okay. Thank you. Masih. Thank you yang respon. Sambil-sambil tu makanlah deh. Jangan dengar saya kecek banyak ni, aku pengsan pula awak. So, pergi makan. Kalau ada makanan tu, bawa depan tu, makan sambil-sambil awak dengar deh. Dan seterusnya, tamadun yang tinggi nilainya tekan nilai ketamadunnya, okay, ketamadunannya, macam kita lah, kita anggap kita sebagai tinggi tamadun, mempunyai suatu sistem bahasa yang diwariskan keperluan, diwariskan kepada generasi berikutnya, baik daripada segi kesusasteraan dan persuratan yang mencerminkan kehidupan masyarakat zamannya. Okay? Dan sistem tulisan yang hadir akan mengukuhkan sistem bahasa yang telah wujud sebelum itu, yang menyebabkan kita memvisualkan, okay, membolehkan kita memvisualkan pemikiran dalam bahasa tersebut kepada bentuk dan aksara tertentu. Okay? Ini lebih kepada historical lah. Okay? Hubungan estetika dan bahasa lebih berfokus kepada aspek struktural, okay, iaitu bersifat dalaman sebuah teks sastra. Dan komposisi teks ialah aspek intrinsik seperti hiperbola, metafora, personifikasi, anafora, epifora, reputasi dan banyak lagi lah. So, itu adalah aspek-aspek keindahan yang membentuk bahasa yang terdapat di dalam sesebuah karya sastra. Okay, so cepat sikit eh. So, ini adalah hubungan antara estetika, bahasa dan kesusasteraan tadi. Okay, estetika ni dia ada kaitan dengan kesusasteraan. Dia ada kaitan dengan seni bahasa sendirilah. Right. First, kita tengok dari segi bahasa Melayu kuno. Okay, bahasa Melayu kuno, kalau kita di Malaysia, sekejap, atas kita nampak belum dalam. Okay. So, bahasa Melayu kuno dianggap sebagai dalam konteks menghasilkan bahasa ini, manusia primitif menulis pada daun lontar, okay, patung, kulit kayu dan haiwan. Dan pada awalnya menggunakan tulisan Batak, Renjong, Lampungan dan juga Kontara. Yang ini secara historical, eh, sejarah lagi. Kemudian adanya tulisan seperti tulisan Palawa, Kawi dan juga Nagiri yang menggantikan tulisan tersebut tadi. Okay? Tulisan Batak, Renjong dan sebagainya. Dan ketiga-tiga tulisan Palawa, Kawi dan juga Nagiri ini mempunyai pengaruh Hindu-Buddha yang didapati di beberapa tempat seperti Kota Kapur, Talang Tua dan juga Gandasuli. Okay? Kata-kata yang terdapat di dalam artifak ini penuh dengan kata-kata pinjaman daripada bahasa Sanskrit. Sebab itu dia ada pengaruh Hindu-Buddha lah. Okay? Namun, ayatnya disusun bersifat kemelayuan. Mempunyai B
Bunyi B yang terdapat di dalam bahasa Melayu kuno ni ialah W dalam bahasa Melayu kuno dulu. Okay? Kalau B dahulu, sekarang ni kita B dulu digunakan W dalam bahasa Melayu kuno lah. Okay? Kalau bulan, contohnya perkataan bulan dulu disebut sebagai ulan. Okay? So itu keindahan dia lah, macam mana kita nak lihat dari aspek bahasa Melayu kuno. Manakala bunyi E perpet tidak wujud dalam bahasa Melayu kuno. Okay? Contoh, dengan. Sekarang ni kita ada perkataan dengan kan? Tapi di dalam bahasa Melayu kuno, dia tak guna dengan. Dia degang atau dangan. Okay? So, dia hilangkan bunyi E perpet itu tersebut. Dan juga, awalan ber ialah mar dalam bahasa Melayu kuno. Contoh, berlepas. Kalau sekarang kita guna perkataan berlepas, tapi dalam bahasa Melayu kuno dia guna malapas. Malapas tu merujuk pada berlepas lah maksudnya. Dia, awalan dia, imbuhan awalan dia menggunakan mar. Okay, instead of ber sekarang. Manakala, imbuhan awalan B a D ialah diperbuat. Okay, ialah ni. Okay, sorry, ni. Okay, kalau kita sekarang contohnya diperbuat, kalau dahulu ni parbuat. Ni itu merujuk pada awalan di dalam bahasa Melayu kuno lah. Okay. Kemudian ada bunyi konsonan yang diaspirasikan seperti b, t, p, d dan g. So contohnya sukacita. Okay, sukacita. Okay. So dia ada konsonan yang diaspirasikan lah. Dan huruf h hilang dalam bahasa moden. Seperti contoh semua dalam bahasa moden asalnya dalam bahasa Melayu kuno adalah samuha. Okay. Saya dalam bahasa Melayu moden asalnya daripada sahaya. Okay, dalam bahasa Melayu kuno lah. So ini adalah contoh-contoh keindahan bahasa dalam bahasa Melayu kuno. Okay, ni yang saya sebutkan tadi lah. Okay, batu bersurat Talang Tua yang terdapat di Palembang, kemudian batu bersurat Kedukan yang terdapat di Jawa, kemudian batu bersurat Batu Kota Kapur dan juga batu bersurat Ganda Suli yang mempunyai tulisan Nagiri. Okay. Lepas habisnya bahasa Melayu kuno, muncul pula bahasa Melayu klasik yang terdapat di alam Melayu, di Malaysia, di alam Melayu lah. Okay. Yang menggunakan aksara Jawi. Okay, bahasa Melayu klasik ni dia menggunakan aksara Jawi. Dia tak ada lagi menggunakan tulisan-tulisan Sanskrit. Okay, kalau yang asal tadi dia menggunakan Sanskrit. Tapi yang kuno tadi dia menggunakan tulisan Sanskrit. Tapi dalam konteks bahasa Melayu klasik berubah pula menggunakan bahasa Melayu ataupun menggunakan aksara Jawi. Okay. Ayat yang terdapat di dalam bahasa Melayu klasik ni lazimnya bersifat panjang. Okay. Berulang-ulang dan juga berbelit-belit. Okay. Dan banyak ayat pasif. Okay. Lazimnya juga, bahasa Melayu klasik ni menggunakan bahasa istana. Contoh kosakata klasik adalah seperti Ratna Mutu Manikam. Okay. Edan Kasmara. Simabuk. Okay. Masgul. Kemudian banyak menggunakan perdu perkataan kata pangkal, iaitu kata pangkal ayat lah, seperti Al-Kisah. Okay, kalau baca teks-teks sastra Melayu ataupun teks sejarah Melayu ke, ada banyaklah perkataan-perkataan macam ni. Al-Kisah, Sebermula, Hatta, Adapun dan sebagainya lah. Okay, so yang tu kata pangkal ayat ataupun perdu perkataan yang sering digunakan di dalam bahasa Melayu klasik. Dalam bahasa Melayu klasik juga banyak menggunakan ayat yang bersifat songsang. Okay, ayat songsang. Maksudnya belakang sepatutnya pergi depan, yang depan pergi belakang. Balikkan macam itulah. Banyak menggunakan partikel pun dan lah dan telah menerima kosa kata Arab dan Parsi. Terdapat frasa dipanggil Arab dalam kitab-kitab klasik seperti frasa ketahuilah olehmu. Okay. Dan amma ba'du. Okay, contoh. Okay, pengaruh terjemahan harafiah teks Arab. Kemudian terdapat juga unsur falsafah Islam di dalam bahasa Melayu klasik ini dalam kebanyakan penulisan Melayu seperti dalam bidang ilmu kalam, tasawuf dan juga ilmu akaid al-imam. Okay, berbeza dengan bahasa Melayu kuno yang masih kuat dengan pengaruh Hindu. So beza yang paling ketara antara klasik Melayu kuno, bahasa Melayu kuno dan juga bahasa Melayu klasik ini adalah menggunakan aksara Jawi. Yang tu paling paling ketara lah. And then dia ada elemen agama. Okay? Kalau bahasa Melayu kuno, dia ada elemen agama Hindu-Buddha. Dalam konteks bahasa Melayu klasik, dia ada elemen ataupun pengaruh daripada Islam.
So itu beza yang paling ketara lah. Next, zaman kegemilangan bahasa Melayu Kasih ini berlaku setelah pemimpin yang di alam Melayu ini okay, memeluk agama Islam dan mempelajari bahasa Arab daripada pedagang yang datang daripada Arab dan juga India. Okay. Dan bahasa Melayu Kasih mendapat pengaruh Arab dan Parsi dalam bahasa Melayu. Dibahagikan kepada tiga zaman penting. Okay. So, dalam perkembangan bahasa Melayu klasik ini dibahagikan kepada tiga zaman, iaitu pertama zaman Kerajaan Melaka, okay, yang ini pertamalah zaman Kerajaan Melaka. Kemudian yang kedua zaman Kerajaan Aceh dan juga zaman Kerajaan Johor Riau. Tiga zaman yang begitu penting di dalam pembentukan bahasa Melayu klasik di alam Melayu lah. Okay, tiga ni. Dan antara tokoh-tokoh yang penting dalam menulis menggunakan bahasa Melayu klasik ialah seperti Hamzah Fansuri, Samsudin Al-Sumatrani, Sheikh Nuruddin Al-Raniri dan juga Abdul Zaruf Al-Singkil. Okay, ini adalah contoh-contohlah nama-nama tokoh yang ada di dalam perkembangan bahasa Melayu klasik. Okay. Hasil karya yang terkenal ialah seperti Sulalatul Selatin. Okay, saya percaya bahawa awak pernah dengar berkenaan dengan Sulalatul Selatin. Kemudian Hikayat Raja Pasai, Hikayat Muhammad Ali Hanafiyah, Hikayat Amir Hamzah, Bustanus Salatin, Misal Melayu, Tajus Salatin, Hikayat Iskandar Zulkarnain dan juga Hikayat Hang Tua. So itu adalah contoh-contoh karya yang wujud semasa zaman bahasa Melayu klasik. Okay, next. Keindahan-keindahan bahasa yang terdapat di dalam bahasa Melayu klasik adalah seperti bahasanya tidak serius, okay, tidaklah terlalu mendesak ataupun tidaklah bersifat menekankan. Okay. Kemudian bahasa dia bersifat hiburan. Okay. Contoh-contohnya adalah seperti teks lipulara, mementingkan elemen-elemen seperti hiburan, kelegaan tekanan dan mementingkan semua aspek yang berkait dengan keindahan. So itu sifat bahasa Melayu klasik. Okay. Ada unsur-unsur ajaib ataupun miracle ataupun luar biasa, elemen fantasi dan juga ada hiasan-hiasan yang terdapat di dalam penghasilan karya, okay, ornamental. Okay. Pemberian yang bersifat berlebihan, memanjang-manjang, tidak serius dan berat dengan unsur emosi. So itu adalah sifat ataupun keindahan bahasa yang terdapat di dalam bahasa Melayu klasik ini. Contohnya adalah dalam prosa tradisional, okay, Hikayat Awang Sulung Merah Muda, yang ini kita petik daripada Hikayat Awang Sulung Merah Muda, gambaran berkenaan dengan kota dan juga istana, yang mana diceritakan bahawa dalam Hikayat Awang Sulung Merah Muda ni seperti kota besar 9 ruang, okay, 10 dengan rembat gantung, 11 dengan pancong serong, 12 dengan anjung tinggi, tiang sudut menteri 8, tiang panjang maharaja lela. Okay, ha, so di sini diceritakan mengenai istana, sebuah istana yang terdapat di dalam zaman zaman itulah. Okay. Dia cerita bahawa kota besar 9 ruang. Okay, dan dia cerita istana tu begitu besar, ada 9 ruang di dalam istana tu. Okay. Kemudian 10 pula dengan rembat gantung. 11 dengan pancong serong. So banyaklah elemen yang terdapat dalam istana tu yang bercerita. Dia cerita. Dia tak gunakan secara ayat panjang-panjang-panjang, tapi dia cerita secara dalam bentuk rangkap-rangkap-rangkap ini. Okay, yang itu yang pertama, contoh pertama. Kemudian contoh yang kedua, gambaran masyarakat yang bersatu padu yang juga dipetik dalam Hikayat Awang Sulung Merah Muda lah. Okay, yang mana yang pekak membakar meriam. Yang pekak pembakar meriam, sorry. Pembakar meriam. Yang buta penghembus lesung. Yang lumpuh penghalau ayam. Yang pekong penjemuran. Yang kurap pemikul buluh. Dia nak tunjuk bahawa dalam keadaan apapun masyarakat yang ada, mereka still masih lagi bersatu padu dalam melakukan kerja-kerja harian. Okay? Pembakar meriam. Yang pekak tu dia boleh bakar meriam. Okay? Yang buta menghembus lesung. Okay? Yang lumpuh penghalau ayam. Okay? Dia nak tunjuk berapa orang tumpuh pun nak halau ayam. Okay? Padahal dia nak memberikan betapa masyarakat di situ saling bersatu padu dalam mengerjakan aktiviti di dalam kawasan mereka lah. Okay? Contoh-contoh yang kedua. Next, yang ketiga, contoh saya ambil daripada Hikayat Awang Sulung Merah Muda juga.
Gambaran mengenai putri yang bersifat rupawan tadi, keindahan seorang putri, kecantikan, estetika yang terdapat di dalam diri seorang putri itu digambarkan melalui ayat macam ni. Okay. Dahi bagai sehari bulan. Okay. Kening bagai bentuk taji. Yang awak selalu buat masa sekarang kan makeup semua tu awak ambil makeup awak punya apa pensel tu. Kening awak tu taji, buat tajam. Buat kening awak bentuk yang awak nak lah. Okay. Kemudian pipi bagai pauh di layang. Okay, pipi bagai pauh di layang. Awak bayangkanlah pipi tu macam mana pauh dia. Kulit buah pauh tu yang cantik tu lah. Bukan yang buah pauh yang bergetah tu. Tapi buah pauh yang licin dia punya kulit tu. That is gambaran kepada bagaimana halusnya wajah ataupun cantiknya kulit puteri dalam hikayat awang suluh merah muda ni. Okay. Kemudian hidung kuntum bunga serayu. Okay, awak pergilah cari tengok bunga serayu tu macam mana. Macam mana dia menguntum. Betapa hidung dia comel, cantik, tajam. Okay. Mencunglah maksudnya sini. Kemudian telinga telepuk layu. Leher jinjang buyung petani. Lengan bagai baur panah. Jari halus tombak serai. Nak tak kata dia punya jari tu halus. Pinggang secekak jari manis. Oh, bayangkanlah pinggang secekak jari manis tu. Saya pun tak tahu berapa besar dia punya pinggang tu. Kecil je pinggang dia. Alright. Betis bagai bunting padi. Tumit bagai telur burung. Dan juga ibu kaki bungkal setahil. So, ini adalah estetika bahasa. Okay, estetika bahasa yang terdapat di dalam karya sastra. Yang menggambarkan keindahan sesuatu benda tu melalui kata-kata yang ada di dalam penggunaannya. Okay. Penggunaan bahasa tu sangat-sangat halus, sangat-sangat bersimbolik dan juga mempunyai maksud yang begitu mendalam kepada kita sebagai pembaca. Okay, boleh follow lagi? Saya tanya lagi ni? Boleh, sir. Boleh, eh? Seorang je yang boleh follow, yang lain-lain saya tak tahu lagi mana. Boleh. Boleh, eh? Bagus, sir. Alright. Kelas SCK 1 sekarang ni baru ada 52 orang. Sepatutnya setiap kelas ni kita ada 80 lebih orang. But I don't know ke mana perginya yang lain-lain. Okay. Kelas SCK 2 baru ada 54 orang. Kelas saya sendiri SCK 3 baru ada 35 orang. Mana lagi yang perginya yang ramai-ramai tu? Saya pun tak pastilah ke mana awak pergi. Okay. Nah, nanti kalau kena bar apa semua tu jangan salahkan saya lah sebab attendance saya bagi, lecturer dah bagi, semua dah bagi tapi awak tak scan sendiri, jangan cari sebab alasan pula nanti awak tak kena bar, jangan salahkan lecturer lah. Okay. Remind kepada kawan-kawan awak tu. Okay, next kita sambung lagi. Tadi dalam prosa. Now kita tengok pula estetika dalam puisi tradisional. Okay, dalam puisi. Okay. Puisi pula ialah suatu bentuk pengucapan sastra dengan bahasa yang istimewa dan bukan bahasa biasa. Okay. Kenapa? Sebab bahasa puisi ini dia dalam bentuk bahasa yang bersifat berangkap dan juga bukan bahasa prosa. Sebab tu dalam puisi, dalam pantun, dalam syair, dalam teromba, dalam peribahasa dan sebagainya mempunyai rangkap-rangkap. Ada dalam bentuk rangkap. Seni keajaiban kata-kata dan bahasa. So, puisi ini dianggap sebagai seni keajaiban kata-kata dan bahasa. Dan ungkapan bahasa yang mempunyai kekuatan kata-katanya hidup dan berkembang. Okay. Setiap kata-kata adalah terpilih dengan rangkaian kalimat terpilih dan berhemat. Bahasa yang khas yang terdapat di dalam puisi ini perlu difahami melalui imajinasi dan juga kekayaan fikiran. Okay. Kalimat kata-kata tidak membawa maksud yang satu tetapi banyak erti. Okay? Sebab tu dalam puisi, dalam sajak for example lah, kalau dalam konteks modern. Dalam sajak, walaupun sajak tu hanya satu baris, dua baris, tapi maksud yang disampaikan tu begitu dalam. Perlu boleh dihuraikan 5-6 muka surat maksudnya. Okay? Sebab kalimat kata-kata itu tidak membawa maksud yang satu, okay? Tapi membawa pelbagai maksud dalam penceritaan dia. Kemudian keindahan bahasa dalam puisi tradisional ini juga terletak kepada susunan dan rangkaian kata-kata. Irama kata-kata merdu didengar. Okay, kalau kita dengar pantun for example dia akan ada ABAB di penghujung,
pantun tu. Okey. Itu adalah pantun. Kalau syair dia ada irama ataupun rima a b b b b a b b b b ataupun a b b b b c di hujung dia punya rima. So itu adalah contoh keindahan bahasa yang membentuk puisi tradisional ini. Okey. Bentuk puisi tradisional, okey, dikenal pasti melalui rentaknya. Rentaknya adalah terhasil kerana bentuknya bersukat. Okey, panjang baris hampir sama, rima tepat, kemudian patahan makna dan keratan makna berakhir di hujung setiap baris. Kemudian ada patahan bacaan yang menimbulkan rentak dalam pembacaan puisi tradisional seperti pantun, syair, seloka, gurindam dan juga mantra. Okey. Sekejap, eh. Ada yang bertanya soalan ke? Radia, saya tak buka scan lagi. Saya tak buka attendance lagi. Nanti saya buka attendance dah. Thank you. Saya tak attendance saya tak buka lagi ya guys. Tak sampai lagi slide untuk attendance. Wait. Dengar dahulu saya punya lecture ni. Thank you. Okay, so itu dah pantun tadi. Puisi tradisional. Contohnya adalah seperti dalam pantun. Okay, dalam pantun dia ada banyak jenis pantun. Okay, jenis-jenis pantun ni seperti pantun kasih sayang, pantun adat, pantun kiasan, pantun nasihat, pantun, bukan pantau eh. Pantun pula doh. Pantun ni. Pantau ni, pantau apa? Okay, pantun perantauan. Okay, pantun jenaka, pantun peribahasa, pantun budi, pantun agama, kepahlawanan dan juga perniagaan. So ini adalah jenis-jenis pantun yang terdapat di dalam puisi tradisional. Contohnya adalah, contoh satu eh. Ini adalah salah satu contoh pantun. Bulan mengambang cahaya cemerlang, nampak memancar di celah awan. Rasa senang, sendi dan tulang. Bila teringat wajahmu tuan. Tengok dia punya rima akhir pantun ni. A. Ni merujuk kepada A lah. Okay. Awak tengok eh. A. Let's say yang ni A. Kemudian yang ni adalah B. Ini yang membentuk keindahan di dalam pantun. Ini A balik. Okay, yang ni B balik. Kenapa dia A, B, A, B? Sebab lang. Wan. Lang. Wan, an balik. Okay. Lang, an, lang, an. So, itu yang menjadikan dia A, B, A, B. Sama juga dengan pantun yang kedua. Ni A, I. Ni I, okay. Sekejap ya, saya buat dulu. B, A, B. Right? Bunga pandan dalam serahi. Indera berarak ke padang tamu. Ke padang temu, sorry. Betapa tuan dendam berahi bila gerangan hendak bertemu. A, B, A, B. So, pantun ini dia ada rima. Akhir A, B, A, B yang membentuk pantun itu sebagai sebuah pantun yang baik. Okay? So, sebab itulah kalau kita nak dengar pantun, dia ada rima macam ni. Bukannya suka hati kita nak buat je. A, B, C, A, B, C, A, B, C, tak boleh. Kalau pantun 6 kerat, yes lah. Okay, A, B, C, A, B, C. Yang tu untuk 6 kerat. Tapi untuk kerat 4 kerat, A, B, A, B. Kalau 2 kerat, A, B sahaja. Okay? Kalau 6 kerat, dia jadi A, B, C, A, B, C. Kalau 8 kerat, dia jadi A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D. Gitulah lebih kurang. Okay? So, dia bergantung kepada pantun itu sendiri. Tapi, rima biasanya adalah berbunyi A, B, A, B, A, B, A, B. Macam yang saya tunjukkan sekarang. Okay, boleh follow? Boleh, sir. Alright. Boleh, sir. Okay, good. Okay, guys. If you have any question, please raise your question. Kalau ada lah. Okay, so itu adalah bahagian yang pertama untuk lecture pada hari ini. So now saya tunjukkan attendance untuk awak scan lah. So untuk QR code attendance, tadi yang tanya attendance tadi tu, ini adalah attendance untuk kelas hari ini lah. Sila imbas QR code mengikut kelas masing-masing. Okay, mengikut kelas masing-masing. Kalau awak daripada kelas Dr. Sarah, kumpulan SCK1, scan yang nombor 1 ni. Kalau awak daripada kelas Dr. Firdaus, SCK2, scan yang nombor 2. Kalau daripada kelas saya, SCK3, tolong scan QR code nombor 3 lah yang ada di situ. Okay, so sila scan dahulu and then kita sambung lepas ni nanti.
kalau scan semua boleh ke? Scan semua tak boleh sebab yang tu ikut kelas masing-masing. Awak kelas apa? Masih kedua. Scan yang kelas awak je lah, jangan scan orang lain. Nanti dia takkan capture kalau awak scan pun. Okay, saya bagi masa lebih kurang 2 minit untuk awak scan. Okay, 9... Saya scan SK 3, so. Saya SK 2. Scan ikut kelas masing-masing dan. 9, sekarang 9.17, 9.20 kita sambung semula untuk bahagian yang kedua dah. Okay, scan dahulu. Siapa nak pergi jamban, nak pergi toilet, boleh pergi dahulu. 9.20 kita sambung untuk bahagian yang kedua sikit lagi. Okay, please scan the attendance according to your class. Okay, kalau awak daripada SK1, please scan yang 1. SK2, scan 2. SK3, SK3. Thank you.
Okay guys. Oh, lebih masuk dah saya ni. Okay, sekarang 9.24. Saya sambung lagi. Yang dah scan tadi, terima kasih dah scan. Yang tak scan lagi, sila scan nantilah. Dari hujung kelas, saya akan buka lagi sekali QR code untuk awak semua scan. Saya sambung lagi topik yang kita bawa hari ini. Dan untuk hari ini, saya ceritakan tadi berkaitan dengan estetika dalam bahasa dan kesusasteraan lah. Next, kita tengok dalam estetika dalam prosa moden seperti novel, cerpen dan juga drama. Okay. Estetika dalam bentuk prosa moden iaitu novel, cerpen dan drama melihat daripada isu, konteks, pemikiran dan juga budaya zaman yang melatari penceritaan tersebut. Contohnya adalah novel Salina oleh A. Samad Said menceritakan mengenai pengalaman pengarang ketika zaman pendudukan Jepun yang susah dan juga sengsara. Okay, kalau kita baca teks-teks ni kita tahulah. Kemudian novel Ranjau Sepanjang Jalan pula dikhasilkan oleh Shanon Ahmad mempunyai latar sebenar masyarakat kampung Banggol Derdap yang terletak di Sik Kedah. Dan juga drama Uda dan Dara daripada Usman Awang menceritakan mengenai kritikan sosial terhadap masyarakat yang memandang serong kepada golongan yang tidak berkemampuan atau gambaran perbezaan darjat. So itu adalah cerita-cerita dia, estetika dia, elemen-elemen yang melingkari karya-karya tersebut. Keindahan yang dibawa adalah berdasarkan message yang hendak disampaikan ke pengarang kepada khalayak pembaca tentang isu berkaitan dengan kemiskinan, kemelaratan, gambaran budaya dan juga sosio-budaya di desa. Okay, menerusi gambaran watak-watak yang tercipta, pengarang memberi kesan empati kepada pembaca apabila menikmati karya kesusasteraan moden yang syarat dengan unsur emosi seperti marah, sedih, derita, bahagia, takjub dan sebagainya. Okay, dengan adanya elemen-elemen macam inilah yang menjadikan karya-karya prosa moden ini okay, bersifat berestetika, okay, mempunyai nilai-nilai estetik, okay, yang menjadikan pembaca, penonton yang melihat, pembaca yang membaca karya itu menikmati karya itu sebagai sebuah karya yang bagus. Alright. Kemudian dalam puisi pantun pula, okay, dalam puisi pantun pula dan puisi moden pula, iaitu sajak, satu-satunya puisi dalam konteks moden, dibangunkan oleh hakikat puisi, the nature of the poetry, dan pendekatan puisi, the method of poetry. Okay, kedua-dua saling bergantungan dan mendukung ibarat hubungan tubuh dan jiwa yang bukan sahaja bersifat mekanism, tetapi organized. Okay, puisi yang indah terhasil jalinan yang bersifat harmonis antara kedua-dua perkara tersebut tadi, iaitu the nature of the poetry dan juga the method of the poetry. Okay, contohnya adalah seperti berikut. Okay, yang ni contoh eh. Saya bagi contoh je ni. Sorry. Kekasih. Puisi yang bertajuk Kekasih daripada Usman Awang yang berbunyi. Saya ambil satu perenggan je lah, rangkap lah. Saya baca untuk satu perangkap. Akan ku pintal buih-buih menjadi tali mengikatmu. Akan ku anyam gelombang-gelombang menjadi hamparan ranjang tidurmu. Kalau kita baca dekat sini, okay, macam mana kita nak pintal buih-buih? Buih-buih itu bukan sesuatu yang boleh dipintal. Kita pegang je boleh pecah buih-buih. Tapi dalam puisi ini dia gunakan akan ku pintal buih-buih menjadi tali mengikatmu. Okay? So di situ ditunjukkan bahawa ada elemen keindahan dalam penggunaan bahasa oleh Usman Awang. Okay, sama juga dengan yang lain-lain lah. Saya tak bagi contoh panjang sebab yang tu banyak nak dibaca. Kemudian yang kedua daripada topeng-topeng daripada Bahazin. Ini dunia menjadi rumah segala peristiwa. Topeng-topeng menari dari bayang ke bayang. Dan kita usah timbang. Subuh pasti datang menyerahkan segumpal cahaya. Penyelesaian dan kemenangan hidup kita akan lega. So, yang tu daripada Bahazin. Okay, contoh sahajalah deh. So, daripada
keindahan-keindahan bahasa ataupun keindahan yang terdapat di dalam kesusastraan ini, kita boleh tengok dari perspektif, dari sudut keindahan gaya bahasanya. Antaranya adalah seperti wujudnya metafora di dalam penghasilan karya. Metafora ini merujuk kepada perbandingan terus tanpa menggunakan perkataan umpama. Perbandingan antara yang abstrak dan juga yang bersifat konkret. Contohnya adalah sungai duka. Okay, sungai duka. Dia diberikan metafora kepada sungai duka. Sungai itu berduka ataupun nama sungai itu sungai duka. Tapi dalam konteks ini merujuk kepada sungai duka. Sungai yang tengah bersedih, sungai yang berasa sesuatu yang muram, suram dan sebagainya. So dia gunakan perkataan sungai duka. So direct dia beritahu situ tanpa ada penggunaan perkataan umpama, bagai ataupun sebagainya lah. Okay? Yang tu metafora. Kedua, gaya bahasa yang bersifat personifikasi, iaitu sifat manusia yang diberikan kepada bukan manusia, objek bukan manusia. Contohnya adalah seperti pokok menari. Pokok adalah bukan manusia. Kemudian dia berikan sifat manusia. Manusia, sifat manusia itu adalah menari. Okay? Pokok menari. So pokok itu adalah diberikan personifikasi. So personifikasi. Yang lain, personifikasi ini adalah pemberian sifat manusia kepada benda-benda bukan hidup ataupun bukan manusia. Kemudian yang ketiga adalah simili, iaitu perbandingan menggunakan kata-kata seperti bagai, umpama dan bak. Okay, so kalau ada jumpa ada penggunaan seperti kuda berkeliaran, contoh seperti kuda berkeliaran. So itu adalah salah satu simili. Dia nak gambarkan sesuatu yang melepak, lepas bebas dan sebagainya. Bagai, okay? Bagai cacing terkena abu. So yang tu boleh dibagaikan simili dan sebagainya lah. Okay? So itu adalah gaya bahasa yang ada di dalam tu dalam kesusastraan yang menjadikan karya-karya sastra itu bersifat estetik. Okay. Kemudian perumpamaan epos, okay, juga yang terdapat di dalam sastra, di mana perumpamaan epos ini merujuk kepada perbandingan sengaja dilanjutkan atau diperpanjangkan. Okay. Contohnya adalah di sungai sunyi menderu rinduku seperti taufan merenggutkan dahan, mencabutkan akar, merenggutkan kembang. So bila kita baca ayat ni dipanjang, okay, dibandingkan suatu benda tu dengan banyak ataupun suatu yang sangat yang berlanjutan, okay, menderu rinduku di tengah sunyi menderu rinduku, okay, dia punya isunya di situ adalah di tengah sunyi menderu rinduku, okay, kemudian ditambah lagi seperti taufan merenggutkan dahan, mencabutkan akar, merenggutkan kembang. Betapa dia punya rindu tu sampai dalam, begitu dalam lah maksudnya, sampai ke dahan dan ke akar tu terasa rindunya kepada sang kekasih mungkin, okay, iaitu dinamakan sebagai perumpamaan epos. Kemudian ada juga metonimi, okay. Metonimi ini jarang digunakan berbanding bahasa kiasan yang lain. Tetapi metonimi dikaitkan dengan istilah metafora, iaitu perlambangan lah. Okay. Etiologinya, secara etiologi bahasanya, metonimi merujuk kepada bahasa Yunani, iaitu change of name. Iaitu satu kiasan pengganti nama atau untuk memaknakan suatu objek yang dekat hubungan dengannya atau untuk menggunakan objek tersebut. Contohnya adalah seperti mahkota untuk royalty. Okay, mahkota untuk royalty. So itu adalah penggantian nama untuk mahkota tadi. Okay. Next, rhetoric. Okay. Keindahan bahasa juga boleh dilihat dari aspek rhetoric. Okay, iaitu satu kaedah penyampaian bahasa untuk melahirkan kepuitisan puisi. Satu muslihat penyair untuk menarik minat khalayak. Awak selalu kan, ni retorik ke betul-betul ni? Retorik. Retorik ni kadang-kadang dia diguna untuk menyampaikan sesuatu secara tidak terus, tidak direct. Okay? Supaya orang boleh menarik minat. Okay, yang banyak gunakan retorik ni adalah politician. Kalau tengok politician banyak gunakan retorik. Retorik macam-macam. Dia bagi ni, dia bagi tu, semua tu retorik. Sebab dia nak menarik perhatian ataupun minat khalayak. Dalam konteks sastra, retorik ni digunakan untuk menarik minat pembaca, untuk membaca supaya dia dapat merasakan kepuitisan yang terdapat di dalam
karya-karya ataupun di dalam puisi yang dihasilkan. Next adalah alegori, iaitu dengan tujuan mengkiaskan, okay, mengkiaskan kepada perkara lain, okay, ini mengkiaskan ya. Pada perkara lain, satu bentuk pelanjutan metafora, okay, dia nak kiaskan sesuatu benda tapi dia nak maksudkan benda lain, so itu dinamakan sebagai alegori lah. Kemudian yang ke next, hyperbola lah, okay, hyperbola ni saya rasa tak ada masalah untuk awak faham, iaitu pengenaan perkataan-perkataan yang bersifat bombastik, okay. Suatu kaedah retorik dominan, penyair sengaja berlebih-lebihan, okay, over dia punya letakkan sesuatu benda tu berlebih-lebih kepada sesuatu perkara, okay, melampau dalam mengungkapkan sesuatu. Contohnya adalah seperti hitam rasaku terbakar tujuh canjung, okay, sorry. Hitam rasaku terbakar tujuh tanjung. Dia melampau-lampau sampai terbakar tujuh tanjung. Okey. Kemudian api matamu. Okey, mata tu dianggap sebagai berapi. Ada berapi-api. Padahal mata ni tak ada apa-apa pun, tapi dia letak api matamu nak menunjukkan sesuatu yang marah dan sebagainya. Kemudian contoh yang lain, serasa hidup yang terbaring mati. Serasa hidup yang terbaring mati. So dia gunakan hyperbola, perbandingan yang melampau-lampau di dalam penggunaan ayat-ayat tersebut tadi. Okay, next. Saya laju lagi ya. Adalah onomatopoeia, okay, iaitu penggunaan bahasa yang menimbulkan bunyi alam dalam puisi supaya kesan puisi dirasai oleh audiens. Okay, contohnya adalah seperti kucing mengiau-ngiau. Okay, kucing mengiau-miau-miau. Contoh. Okay. So dia sertakan bunyi alam, bunyi nature tu di dalam, dia nak memberikan penceritaan kepada khalayak. Okay. Kemudian angin berdesir sir sir. Okay. Kita boleh tahulah angin tu berdesir desir desir. Bunyi dia berdesir desir. Okay. Kucing tu mengiau nyau nyau. Kambing mengembek bek bek. So contohnya itu adalah contoh onomatopoeia. Okay. Supaya ada bunyi alam di dalam karya yang boleh menyebabkan khalayak merasai kehadiran alam tersebut. Next adalah paradox. Paradox pula adalah unsur retorik yang disampaikan dengan maksud yang berlawanan. Okay. Contohnya adalah hidup yang terbaring mati. Hidup yang terbaring mati. Okay. Dia kata hidup tapi terbaring dalam keadaan mati. So di satu ada maksud yang berlawanan lah. Okay. Next adalah ejambemen, okay, iaitu tanda baca, titik, koma, tanda seru. Okay, semuanya berkaitan dengan tanda baca lah. Iaitu sesuatu kaedah penekanan terhadap sesuatu dengan menggunakan tanda baca dalam baris. So dia letaklah tanda nokta ke, tanda koma ke, ataupun tanda seru di dalam tu. So yang tu dinamakan sebagai ejambemen. That's why kalau kita baca puisi, kadang-kadang kita boleh jumpa tanda seru di dalam puisi tu. Sebab apa? Sebab dia menggunakan teknik ataupun keindahan dalam konteks enjambemen ni. Okay. Bukan jamban, enjambemen. Right? Awak masih bersama saya ke guys? Hello? Setia. Ada yang masih. Ada yang dah leno ke? Dengan paradox. Tak, sir. Pokoklah leno dengan saya ngepek pagi ni. Alright, good. Kalau tak tadi yang tidur, bagus. Okay. Kalau yang tidur tu bangun-bangun dah celik-celik mata walaupun tak faham sangat kan. Ngantuk, dengar. Lagi-lagilah pelajar-pelajar yang bukan dalam bidang, so dia akan rasa macam, apa yang sir ni cakap ni. But these are the things yang ada di dalam kesusahseraan lah. Basically. Next. Tautology. Okay. Tautology pula di mana penyair menyatakan suatu hal dua kali bertujuan menyampaikan message dengan lebih mendalam kepada audiens. Yes? Ada yang nak bertanya soalan kita? Tak ada? Alright, senyap dah. Okay, tautology tadi, penyair menyatakan sesuatu hal dua kali bertujuan menyampaikan mesej dengan lebih mendalam kepada audiens. Maksudnya, dia repeat benda tu secara berulanglah dua kali. Sering kali kata yang diulang tidak sama namun maksudnya adalah sama. So, digunakan tautology. Dia repeat the same maksud tapi menggunakan perkataan yang lain-lain, tautologi. Kemudian pleonasmi,
Okay. Keterangannya berulang-ulang tetapi kata yang kedua telah pun wujud dalam kata pertama. Jadi audiens akan lebih faham maksud penyair tersebut. Contohnya adalah naik meninggi turun bawah. Tinggi membukit jatuh ke bawah. Sama maksud. Naik meninggi itu sama maksudnya tinggi membukit lah. Turun ke bawah tu maksudnya jatuh ke bawah. Sama juga maksud dia. Kemudian enumerasi, ia bermaksud pemecahan satu perkara kepada beberapa perkara yang lain untuk memperincikan sesuatu supaya audiens lebih faham. Contohnya adalah di dalam suka, di dalam duka, waktu bahagia, waktu derita. Okay, dia pecahkan okay, supaya orang boleh faham dengan lebih jelas lah. Dalam suka, duka, waktu bahagia, waktu derita. Ni macam Kabikushi Kabigem lah. Kalau tengok cerita Kabikushi Kabigem tu, lagu dia banyak ulang-ulang macam ni. So, dia gunakan elemen enumerasi tu sebagai pengulangan untuk memberikan kefahaman kepada khalayak yang menonton. Okay, sikit lagi ya. Kita nak habiskan. Kemudian yang seterusnya adalah paralism. Paralisma iaitu suatu pensejajaran kata iaitu perulangan kata dalam baris yang sama bersifat sejajar. Contohnya adalah segala yang kulihat, segala membayang, segala kupegang, segala mengenang. So, dia gunakan perkataan segala tu sebagai perulangan yang sama. Okay? Sejajar dalam penyampaian. Segala, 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 segala. Okay? Ataupun dia guna akanku, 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 akanku. Dia ulang banyak kali akanku tu. Akan ku buat, akan ku laksanakan, akan ku kotakan janji. So, dia gunakan akan ku. So, itu adalah pengulangan yang bersifat parallelism, yang bersifat sejajar lah. Okay. And then, rhetoric reticence, okay, diungkapkan tetapi tidak dapat diluahkan. Banyak digunakan oleh penyair yang bersifat romantis ataupun romantik. Contoh, okay, contoh. Oh, jangan kau paksa. Melahirkan rasa, biarlah aku menderita menanti ketika. So, dia kata situ, ungkapan-ungkapan yang bersifat retorik. Okay, jangan kau paksa, melahirkan rasa, biarlah aku menderita menanti ketika. Apa yang dia nak sampaikan situ, itu adalah sesuatu yang tidak dapat diluahkan dengan baik. So, diceritakan dalam bahasa ayat. Alright. Okey, kemudian dari segi struktur bahasa pula, okey, tadi penggunaan gaya bahasa lah, keindahan dari gaya bahasa. Next adalah keindahan dari struktur bahasa. Boleh follow tak apa yang saya cakap ni guys? Keindahan-keindahan dalam bidang kesusasteraan ni, dalam kesusasteraan, dalam penghasilan karya sastra ni. Boleh faham tak? Boleh, sir. Boleh, eh? Good. Kalau boleh, boleh. Bagus. Okay, seterusnya yang terakhir mungkin, yang ini adalah terakhir, berkaitan dengan keindahan. Berkaitan dengan keindahan dari aspek struktur bahasa. Iaitu, antara struktur bahasa yang boleh digunakan di dalam penghasilan karya adalah pemendekkan kata. Okay? Pemendekkan kata-kata yang lazim dipendekkan dengan tujuan untuk mendapatkan irama yang lurus. Contohnya adalah kan. Contohnya adalah perkataan kan daripada akan, ku daripada aku dan lain-lain. Akan menjadikan. Aku menjadi aku lah. So, itu dalam pemendekkan kata. Yang kedua adalah penghilangan imbuhan. Tujuannya untuk melancarkan ucapan dan menjadikannya lebih berirama. Untuk mendapatkan tenaga ekspresi, mengucapkan yang inti sahaja. Contohnya adalah ngomong, ngonggong, bicara. Contohnya adalah, aku tak bisa tidur. Orang ngomong, anjing anjing gonggong. Aku hendak bicara. Kalau biasa, dia perkataan anjing menggonggong lah. Jadi biasanya, okay? Anjing menggonggong. Tapi dia letak anjing gonggong sahaja. Sebab dia nak pendekkan ayat tu. Okay? Aku hendak bicara daripada karya Khairil Anwar bertajuk Kesabaran. Okay? Yang tu penghilangan imbuhan lah. Kemudian penyimpangan struktur sintaksis, okay, dengan tujuan untuk mendapatkan kepadatan, irama yang halus, luahan yang tiba-tiba tetapi tulus, dan penyimpangan daripada struktur sintaksis yang biasa, bahasa akan jadi segar dan juga menarik. So, itu tujuan sintaksis.
Next adalah penghapusan tanda baca, iaitu untuk sengaja dilakukan oleh penyair untuk memberikan kesan stream of consciousness, okay, ataupun aliran fikir bawah sedar. Okay. Kalimat panjang berulang-ulang tapi tanda tanpa koma dan juga noktah. Maksudnya ayat dia berjela-jela lah. Okay. Ha, dalam, kalau awak jumpa ayat dia panjang gila satu perenggan tu tak ada, tak ada baca langsung di dalam tu. So, itu adalah penghapusan tanda baca di dalam penghasilan karya. Okay. Daripada 5 ayat, tak ada tanda baca langsung dalam ayat tu. So, dia boleh sambung-sambung-sambung. Itu dinamakan sebagai penghapusan tanda baca. Next, pemutusan kata-kata yang sengaja diputuskan. Tujuannya adalah untuk memberi erti tak sempurna. Contoh, puisi Tragedi Wingka dan Singka daripada Sutardji Kazumbakri. Okay, boleh tengoklah contoh-contoh dia. Kemudian, pembentukan jenis kata dengan tujuan memberi penekanan kepada sesuatu kata yang berulang-ulang dengan cara menjadikannya pemula baris ataupun anafora dan juga penutup baris, epifora. Contohnya adalah yang paling mawar, yang paling sedap, yang paling bumi. Yang tu diletak di dalam, di hadapan, okay, anafora. Okay. Kemudian yang kedua, epifora pula. Manisnya dikau, pahitnya dikau, cantiknya dikau, masamnya dikau. Semua tu diletakkan di hujung. So, berulang-ulang. Okay? Untuk memberikan penekanan kepada sesuatu aspek. Okay, yang ni contoh Tragedi Wingka tadilah yang saya sebutkan tadi. Penyimpangan ataupun apa nama, erti tidak sempurna. Okay? Pemutusan kata-kata yang diputuskan. Okay? Contohnya adalah Tragedi Wingka dan Singka daripada Sutardji Kazumbakri. Kahwin, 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 kahwin. So, dia potong. Kahwin, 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 kahwin. So, dia akan bunyi tajuk puisi ini sendiri iaitu Wingka. Okay. Kahwin, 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 kahwin. So, dia jadi Wingka lah. Okay. Ataupun yang kedua, yang contoh yang Wingka, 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 Sihka, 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 Sihku. So, dia menggunakan pemotongan lah, pemendekkan kata ataupun penghapusan kata tadi. Okay? Kata-kata yang diputuskan untuk memberikan erti yang tidak sempurna. Kadang-kadang kita boleh interpretkan kahwin ataupun Wingka ataupun kasih kepada Sihka. So, itu dia punya ayat lah. Ini teknik dia penulisan. Alright? Ramai ni yang baru masuk ni. Yang baru masuk ni baru sedar ke kelas pukul, sepatutnya pukul 8 ni macam mana ni? Okay, tak apa. Teruskan, masuk je lah. Masuk lewat pun. Okay, next. Contoh daripada sajak-sajak kecil tentang cinta oleh Sapardi Djoko Dimono. Mencintai angin harus menjadi siut. Mencintai air harus menjadi ricik. Mencintai gunung harus menjadi terjal. Mencintai api harus menjadi jilat. Mencintai cakrawala harus menebas jarak. Dan mencintai harus menjadi aku, mencintaimu. Okay, yang ni di, yang kedua tadilah yang berlaku pengulangan. Okay, pengulangan mencintai. Oh, tengok sini, mencintai. Kemudian ada mencintai lagi. Saya bolehkanlah supaya nampak. Right, yang ni teknik yang kedua ataupun keindahan dari segi bahasa yang kedua tadi, iaitu pembentukan jenis kata yang mengulang-mengulang. Okay? Yang ni bersifat mengulang dalam konteks anafora lah. Anafora, mencintai. Right. So, dia ulang lagi di hadapan ayat berkenaan. Okay? Kemudian, estetika dan bahasa dalam konteks bahasa Melayu moden pula bermula pada abad ke-19. Dikatakan bermula pada abad ke-19, iaitu tahun 1800 lah. Okay. Dengan penulisan daripada Abdullah Munshi, okay, lebih terbuka kepada kritikan dan juga perubahan. Okay. Contohnya adalah seperti Hikayat Pelayaran Abdullah, Hikayat Pelayaran Abdullah ke Timur, dan juga bahasa Melayu moden ini menentang konservatif dan tradisi yang bersifat tertutup sebelum itu. Contoh lain adalah daripada penulisan Sheikh Al-Hadi dan juga Ahmad Rasid Talu. Kemudian golongan muda yang dipengaruhi oleh gerakan Islah di Timur Tengah, pemikiran falsafah Barat yang membawa kepada persoalan dan isu berkaitan dengan isu-isu global, okay, isu-isu semasa dan juga isu global.
dan bersifat universal, empirical dan experimental. Okay. Dan daripada situ menjadikan bahasa Melayu terletak dalam bahasa rasmi negara, perkara 152. Right? So, secara keseluruhan, secara rumusan, estetika dalam konteks kesusasteraan saling berkaitan kerana bidang kesusasteraan itu adalah berkaitan dengan seni bahasa dan bersuratan dan juga mencoretkan struktur kata-kata yang indah daripada aspek bahasa yang akhirnya membentuk kepada keindahan susun atur bahasa, sarana atau amanat yang dibawa oleh pengarang ataupun oleh bidang kesusasteraan yang membentuk manusia yang tinggi nilai kepribadian dan juga jati diri. Akhirnya, perkara ini akan membawa kepada berkaitan dengan konsep indah-indah dengan agama Islam yang berkati maksud jamal. So, dalam Islam lah, dalam konteks Islam, indah itu mendekati konsep jamal yang terdapat di dalam Islam, yang mana Allah SWT dalam Islam mencintai sesuatu yang indah melalui panca indera dan juga elok dari segi dari segi kepribadian, hati nurani dan juga kejiwaan. Yang ini bertepatan dengan konsep keindahan dalam kesusasteraan itu sendiri, yang mana karya-karya sastra mampu untuk membawa khalayak supaya lebih memahami dogma ketauhidan kepada Allah Azza wa Jalla. So itu adalah konsep keindahan di dalam kesusasteraan yang menjadi asas di dalam pembentukan estetika dalam bidang kesusasteraan itu sendiri. So daripada situ tadi, rujukan untuk topik berkaitan dengan keindahan ini dalam kesusasteraan ini, saya petik daripada beberapa contoh lah, ambil daripada beberapa contoh seperti yang saya tengah paparkan sekarang. Okay, ini adalah contoh-contoh atau rujukan yang digunakan lah. Alright? Any question so far guys? Ada soalan tak? Tak ada soalan. Okay, so sebelum saya mengakhiri kelas, saya buka lagi sekali QR code untuk awak semua scan. Okay, untuk awak scan. Yang tak scan lagi tadi, tolong scan. Okay. Attendance ini mengikut kelas masing-masing. Okay. Untuk attendance pada 5 Jun 2022, sila scan mengikut kelas kuliah masing-masing. SCK 1, attendance nombor 1, SCK 2 dan juga SCK 3. Okey. Ada soalan tak daripada yang yang lain-lain? Yang baru masuk, awak terlewat masuklah. Okey, kelas kita sepatutnya 4:30 tadi. Okey, ada soalan tak daripada semua berkenaan dengan topik pada hari ini? Hello. Masuk. Tak ada. Ya, yeah, sir. Ya, yeah, Rizal. Sir pernah baca kan buku surat surat ini? Pernah baca sikit lah. Kenapa, Rizal? Dia bahasa dia macam terbelit sikit kan? Ada bahasa istana sikit. Betul. Saya nak tanya, sir. Sir macam kan dalam cerita tu kan, dalam surat tu kan dia tertumpu pada pemerintahan lima raja kan? Mm-hmm. Dalam cerita sampingan daripada lima raja tu, dia macam cerita dia macam tak logik ni. Bagi saya percaya ke benda. Okay, thank you Rizal untuk soalan. Alright, dalam Sulalatus Salatin, seperti yang cakap Rizal tadi, dia dalam tu ada fakta dan juga ada auta. Okay, itu sifat sastra. Okay, sastra ni dia sifat dia merakamkan sesuatu bersifat sejarah. Macam Sulalatus Salatin tu, ada bahagian di dalam cerita tu, dia betul-betul menceritakan mengenai sejarah. Okay? Tetapi, apabila dia dilihat dari aspek kesusasteraan, okay, sastra tu, dia bukan hanya menceritakan mengenai fakta semata-mata. Tetapi, apabila menyentuh mengenai sastra, ada elemen-elemen penambahan ataupun tokoh tambahlah. Okay. So, elemen tokoh tambah tu lah yang menjadikan cerita terlebih lebih bombastik, dia lebih melampau-lampau dia punya penceritaan. But that is the nature of literature itself compared dengan history. Kalau kita baca buku sejarah, memang buku sejarah ni dia straight to the point. Okay, tahun bila itu semua tu diceritakan dalam buku sejarah. But dalam konteks sastra, Sulalatus Salatin tu, dia tak secara direct. Okay, dia ada sejarah dia, tapi dia tak cerita secara direct. Dia
dia cerita dalam cerita. Jadi okay, dalam penceritaan. So kita nak nak percaya 100% on the thing yang terdapat di dalam sulalatin tu tak boleh juga sebab sifatnya adalah sastra. Ya, sulalatin tu dari sudut sastra dia ada penceritaan. So ada berlaku penambahan dari segi penceritaan. Okay, contoh watak dia. Okay, watak manusia yang ada dalam tu mempunyai kuasa-kuasa. Okay, boleh belah pokok dan sebagainya dengan kuasa. Padahal benda tu tidak boleh dilakukan oleh manusia biasa. So yang tu mungkin kita tak boleh percaya. But still ada elemen fakta yang disampaikan dalam penceritaan. Okay, so bila kita nak meneliti sulalatin seperti yang ditanya Rizal tadi, sempat kita kena teliti dengan lebih halus lah. Okay, kadang-kadang orang yang bercerita tu dia menggunakan double meaning. Okay, kena baca di sebaliknya, kena tengok dari sudut persejarahan dia baru kita boleh terima. Okay, so saya tak boleh katakan bahawa sulalatin tu 100% mengandungi aspek sejarah yang kita kena percaya bulat-bulat. But part some part of them adalah betul. Right? So bagi saya sendiri macam tu saya punya respon lah. Thank you, Rizal. That is my respon lah. Okay, sir. Dia kira macam kiasan ke sir? Yes, betul. Betul. Dia ada menggunakan kiasan-kiasan tertentu lah dalam tu. Alright. Yang lain ada lagi nak tanya soalan? Thank you, Rizal, for your question. A good question from you. Okay, sir. Welcome. Yang lain macam mana, ada soalan tak? Okay, nampak gaya macam tak ada soalan. Semua senyap. Alright. So, dengan itu kelas kita untuk topik pada hari ini tamat. Then next week kita akan pergi kepada topik baharu. But wait lah. Kita awak tunggu sama ada saya akan buat secara macam ni lagi ataupun saya akan record. Itu atas availability lah. Kalau saya berkelapangan, saya akan buat secara online macam ni. Tapi kalau tidak, saya akan record video tu and then saya akan upload dekat YouTube and then awak boleh tonton di YouTube untuk faham berkenaan dengan topik yang saya cuba sampaikan. Macam yang last week lah. But kalau boleh, saya memang nak buat secara online macam ni supaya bila ada Q&A, awak boleh directly question me berkenaan dengan topik yang awak rasa macam nak difahami tersebut. Okay. Sekian sahaja untuk kelas hari ini. Sehingga kita jumpa lagi pada minggu hadapan, hari dan waktu yang sama, pukul 8 pagi ya. Tapi kalau saya beritahu 8.30 tu 8.30 lah maksudnya. Saya tak rasa awak boleh start pukul 8. And then kita boleh settle dalam masa 2 jam. 1 jam setengah. Sekian sahaja. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Dan bye. Terima kasih, sir. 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 Assalamualaikum. Sama-sama. Bye. Bye. Thank you, sir. You're welcome. Terima kasih, sir. Sama-sama.